sebut juga gapo nama. Allah Ta'ala tak segerakan bala. Allah Ta'ala tak segera bala di atas orang yang buat maksiat di masa umat Nabi Muhammad. Nabi minta dah Tuhan. Bila masa dia dirosok, dia minta, ya Allah, ya Tuhan ku, mu jangan segeralah azab umatku. Mu jangan segeralah umatku ni, mu jangan kena bala lah, ya Allah. Walau ia buat maksiat mu, ya Allah. Mu nak tinggi bala, mu nak tinggi bakar di akhirat esok. Mu nak tinggi makbul lah. Hari Nabi kata, wa masiruhum ila nar, perjalanan mereka itu menuju ke neraka. Nabi teriak kerana umat dia berlaku. Hari ini ayat itu sebab ada Rasulullah. Sebab tu Tuhan ayatnya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku tak utuskan Nabi Muhammad ke alam dunia ni, melainkan dia, sebab dia lah. Ialah membawa rahmat sekalian lah. Rahmat kita. Oh, rahmat nah kita. Ha, ni nak ayat tu kita rahmat, maksud rahmat. Tuhan jepuk nak ayat tu. Ha, tu. Gapa nama ulama kata rahmat? Ulama dah tafsir dalam tafsir gapa nama rahmat ni. Di antaranya ulama sebut juga gapa nama? Allah Ta'ala tak segerakan bala. Allah Ta'ala tak segera bala di atas orang yang buat maksiat di masa umat Nabi Muhammad. Nabi minta dah Tuhan. Bila masa dia dirosok, dia minta, ya Allah, ya Tuhan ku, mu jangan segeralah azab umatku. Mu jangan segeralah umatku ni, mu jangan kena bala lah, ya Allah. Walau ia buat maksiat mu, ya Allah. Mu nak tinggi bala, mu nak tinggi bakar di akhirat esok. Mu nak tinggi makbul lah dengan aku esok lah. Tak dunia mu jangan lah, ya Allah, aku minta, ya Allah. Tu Tuhan, Tuhan terima tu. Sebab tu tengok hari ni. Mana? Kalau tu umat zaman dulu, siap kita malah kambuh. Pagi ni, 2-3 orang dah tahu. Nah, bunyi kot ni. Kotok cuk lah ada 2 orang. Bunyi kata kubelah lindung tu ada 3 orang. Bunyi kot nung, kot mayo ni ada 4 orang pagi ni. Kenapa kalau Tuhan segera azab supaya umat jamai dulu? Supaya kalau Tuhan segera azab supaya umat jamai dulu, malah kamu lah. Tapi Nabi kita ni rahmat, dia minta dah. Habis tu umat dia sedap, buat dosa pun. Buat dosa tak ada dikena-kena. Kalau umat jamai dulu, berdosa siap dah. Turun bala selalu dah. Tengok kau Nabi Lut. Kau Nabi Lut di Jordan. Tempat dia duduk di Jordan. Dekat dengan Palestin. Satu kampung dia 17 kilo ke 14 kilo. Luah. Bekah gepok, bekah balik bombing. Setapak tangis melekat. Berang. 17 kilo. Okey. Sabar kat lagi. Balik. Belum. Tu royak tu. Laut mati tu. Tu panggil tempat kau Nabi Lut. Geno kau Nabi Lut. Nabi Lut dah royak dah. Janganlah. Mu main kau belakang. Dah mu bining dah. Buat kau dah apel. Jangan buat apa kau belakang. Haa. Betul tak? Haa. Sama jatuh pun buat kau belakang juga. Suka buat kau belakang. Betul tak? Sama ada bining dia ko, sama jatuh ko, poneh ko, wak ko belakang, wak ko belakang. Tuhan marah. Tu balik bombing sekaun luk no, ya tu. Kaun luk dekat-dekat dah. Tidak hendak demo luk, siap tak berok semua dah. Lari luk. Tuhan kata, hey luk. Mung keluar malam ni daripada kapur mu cepat-cepat. Luk buat ambil kain kapur kusai-kusai. Galah tengok, hungar, buk, hungar. Ngak anak-anak dia hungar, buk, tu baik. Tubik dah kapur. Tubik star. Tubik star bunyi. Bum. Bunyi. Bum. Apa tu hai balik dah. Kambing seko tak lepas. Hayai seko tak lepas. Dua patak. Patak bombing beli cik. Tu no ayat tu hai balik. Tu no ayat tu. Kau Nabi Lut. Tu hai segera lalu dah. Dia buat amat. Dia buat dosa. Dia buat dosa tu hai segera lalu dah. Tak taruh dah. Ha, tu no ayat kami dulu. No ayat tu. Allah Allah. Bining Nabi Lut pun berdosa juga. Tak lari juga. Mati dengan demo tu berlaku. Balik bombing mati habis berapa puluh ribu tak tahu. Nah, tu di Jordan. Aku panggil laut mati tu. Ha tu bekas kamu lalu. Tu hai balik bombing. Tu hai balik bombing. Dia ada kita tengok lah. Air tu tak selai orang. Okay. Demo kita tujuh sendiri lah. Pakai seluar tujuh klem. Tak sebosek, tak gelai. Tak pandai berenai pun tak apa. Tak gelak air. Ha ni apa ayat ni tak cahaya ni. Ha babo tu melabau tu.
tak selah. Supaya kita tekak wah bola lah air. Supaya kita tekak wah bola lah air lagu mana? Tekak lepas beng. Tu nak ayat tu tak selah, tak selah. Amo mani dah. Amo turun dah. Amo main dah. Tak usah kacau nak selah, tak selah. Air dia pekak sepengah air air manis, air batu. Pekak. Kita kuat nak jadi keombak. Wah, tak tu buat. Wek, kerek, kerek. Ya pekak, ya pekak, ya pekak, ya pekak. Masuklah mata ni, tak pedih lah. Ya pekak. Air tu pekak lah, ya tu. Haa, tu lah, ya tu laut mati. Nak ayat tu, umat zaman dulu tu has segera. Tu has segera azab. Umat Nabi Muhammad dok. Sebab tu umat Nabi Muhammad sedak hati. Tes kerak demo pun tak ada di geno. Kau gemuk dok. Tidak. Tes pisah demo, tenyo demo. Tak semaya. Berzina dok main karaoke. Ha, curi bagi orang. Tak ada geno-geno dok. Kau gemuk, kau meyuk dok. Tu umat. Kalau Nabi kita minta dok. Hani rahmat. Kalau tak sampai rahmat, siap pula tekak dok. Boleh kamu lah. Nyotel di lita perang. Kita tengok dari selamat. Kali dengan sekerak-sekerak. Haa. Mati kumi kita. Kalau umat jamin dulu. Tapi Nabi kita minta dah. Minta dah. Minta dah. Minta dah. Sebab itulah umat Muhammad sedak hati. Sedak hati apa? Allah. Tak takut sikit habuk. Tak takut. Curi juga. Curi juga. Tak semaya. Tak gapo. Oh kalau sebab umat jamin dulu. Tak semaya. Siap semualah. Pendek kata lama-lama habislah. Orang tak semayah mati habis. Tak ada buat jemaat. Hani noyak mu kita sedap. Ini umat Nabi Muhammad. Itu yang tak segera, tak segera. Nabi Nuh tengok Nabi Nuh ke mana? Nabi Nuh. Umat Nabi Nuh. Allahu Akbar. Habis. Tinggal 83 orang. Tinggal 83. Kita ni mari titik balik 83 ni. Itu noyak tak habis umat Nabi Nuh. Tak berimeh ke Nabi Nuh. Tuhan wibah. Wibah segelai bukit. Boh tergelai bukit. Kira tengok. Tak ada lagi kita. Kita memboh kita. Selek nak tangguh seputar. Gitu ya. Dia tu. Ah, dah lewe makawai. Ha. Allah tak jemur orang ada sekat pinggan. Nah. Ada juga gitu. Tapi Nabi Nuh tergelai bukit. Tergelai bukit. Bukit tergelai. Allahu Akbar. Gena tu. Ha, nak ayat tu diraka ke Nabi Nuh. Nabi Nuh berdakwah ni ke Allah. Siam Allah. Inni da'autu qaumi lailan wa nahara. Ya Allah, aku ni berdakwah kau, aku ni siang dan malam. Walam yazid du'ai illa firara. Tak ada bertambah dakwah aku. Tak ada siapa dia nak masuk dak. Tak ada bertambah dak orang dak tahu tulah ya. Illa firara. Malaikat pakat lari belako. Tosi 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 tosi. Tu dalam Quran royak kisah Nabi Nuh. Ha tu. Tosi lari lari. Nabi Nuh berdakwah lama mana? 950 tahun. 950 tahun. Bukan setahun dua. Nabi kita 23 tahun, ya. Ha, Nabi Nuh 950 tahun. Berapa orang masuk Islam? 83 orang. 83 orang. Setengah riwayat kata 84. Tu pun bila dengan anak Nabi Nuh, dengan Nabi Nuh dah. Tu banyak tu. Tu Islam masa Nabi Nuh. Hak lain tak sahih berlaku. Beratus-ratus, beribu-ribu lagi. Tak sih. Nabi Nuh di pipi dia ni ada dua garis putih. Putih sini. Gapa tu? Bekah air mata. Teriak Nabi Nuh, teriak. Orang rasul je tak kasing. Orang jadi rasul je tak kasing. Geroyak, demo tak sih. Kelik lah. Teriak, sih, sih, sih. Ya orang tua dah. 950 tahun bayar ke bagaimana. Nabi Nuh dah berdakwah 950 tahun. Nabi Nuh mati 1,060 tahun. Umur dia 1,060 tahun. Kau berdakwah saja 950. Tak ada 83 orang. 83 orang tengok Allahu Akbar. Satu Nabi Nuh. Akhir-akhir dekat nak habis dakwah dia. Tak agak tua dah dia. Dia tak berharap dah kata nak masuk tak ada dah. Doa dia pun akak tangi. Doa akak tangi terkena. Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Rabbi hey Tuhanku, la tazar alal ardi. Mu jangan tinggal di atas muka bumi ni. Mu mapuh Rabbi. Dayyara wala sebuah rumah.
Tu Nabi Nuh berdoa dengan Tuhan, minta Tuhan mati perabih. Walaupun sebuah rumah mu jangan tinggal ya Allah, perabih kokok perabih mapuh perabih. Tuhan terimalah doa Nabi. Kita tak ada terima lagi. Minta Toyota Rio tak ada boleh lagi, tak boleh kecoli. Ya ada gitu. Nabi dia terima selalu dah. Nabi kata, Tuhan kata kena no. Mungkin buat kapal, buat kapal. Buat kapal di bukit, buat kapal, buat kapal. Bukan buat perahu, buat kapal. Aku nak wibah besar ni. Kalau sekira kaummu ni tak beriman dengan mu, aku nak wibah besar. Mungkin pergi goyak kepok yo. Mungkin goyak pada kaummu ni sekali lagi. So beriman. Kalau tak beriman, goyak tu Tuhan, aku nak wibah besar tahun ni. Nu pergi. Dapat orang ramah deru dia lagi. Eh kawan aku, beriman lah kepada aku ni Rasulullah. Tuhan suruh aku utuh aku, Tuhan letak aku, Tuhan suruh aku bayar royak padamu ni. Berimail lah pada aku, bertuhan lah kepada Allah. Kalau mu tak sih berimail pada aku, Tuhan aku murih padamu. Tuhan aku murih lah puakmu ni. Tuhan aku dia kata dia nak wibah besar tahun ni. Suka ya, suka kat dia. Tengok orang tua bengong. Ha, tengok tua gila je. Nyanyuk orang tua ni. Tak ada gamuk. Bulan lima marah nak pecah kepala royak tak nak boh. Allah tu tua suruh. Ha tu ya. Dia supah ke Nabi Nuh, supah, supah. Nuh pun kelik lah. Tak berapa lama kali. Nabi Nuh pun naik lah, 83 orang naik. Naik pergi kerak batai kayu, kerak batai kayu besar-besar. Tu bangsa Nabi Nuh. Masa Nabi Nuh ada alat dah. Ha, kita injek gajilah ni pun, kau tak bukit, tak jamin lagi. Ha, masa Nabi Nuh kerak dah kayu, kerak kayu, kerak kayu. Buat kapal dua lapis, bukan buat perahu kokok. Bukan buat buka kokok. Buat kapal, bahtera. Dua lapis. Lapis atas menatai duduk. Tuhan seubuh menatai, takut mati bakar, nak selai bukit. Habislah. Dan selai bukit, selai air hati. Suruh Nuh muak tak kapal dia. Hopek kat bawah, manusia 83 orang duduk. Tu Tuhan suruh buatnya. Nuh naik. Bo naik, naik. Puk dia tengok dia, Nuh gimana? Nuh tak ada ni. Risi tengok, ah naik buat kapal. Habis kata orang tua ni gila semua. Puak otak ngolak-ngolak pun turut orang tua tu. Tua-tua otak bengang tu. Tak ada gamuk. Orang okay, buat ke kapal atas bukit. Gamuk ke kok mana sudah. Nak buat turun kok mana, belagang dengan batu, buah kayu apa. Pecah getah beli tinggal. Pelik-pelik. Otak ngolak pun turut orang tua tengok. Hanya turut juga, turut juga. Dia mengepek buat dia. Tak hirah. Naik dia buat, naik dia buat, naik dia buat. Naik buat. Lama-lama kata tak jadi weh. Pakak buat dia, dia naik berok, naik berok, naik berok. Pakak habis buat dia, dia naik berok. Oh, bukan 15 orang. Naik berok, beratus-ratus orang naik berok. Naik kita patah kapal Nabi Nuh berok, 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 berok. Oh, pak kecing tak nak kecek dah, dia berok juga kecing. Berok, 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 berok. Air kecing ni belum pelong, belum pelong ada kapal. Haning sejek ni. Haning ibu sejek ni lah tu. Haa, noyak tu besar tak besar. Dua lapih. Dua lapih. Haa, tu. Lalu tu lah nak berok-berok. Nuh pun orang berok. Kita stokor tak boleh pergi dah. Kena beradu dah stokor pun. Duk cari time malam lah kita. Duk mahulik mana, menang time mana. Kita, kalau lah kita. Dah. Ning hak ratus-ratus toko. Air kecing sepongga sepongga carak dah. Blue ploy, blue ploy, blue ploy. Wak kena tah bira tu boleh jalan luah. Bira saja bira kapal. Berok, mun cokoh lek nung cokoh lek nung. Blung. Nah, tu kata soban, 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 soban. Ha, soban, soban, soban. Nung pun soban, beradu ah. Beradu, beradu. Ha, dia mun nak beradu, beradu dia. Bawa beradu siap dia pun berok-berok. Duk naik berok situ tak kira dah. Tuhan kata kena, nung tak apa, tak apa, tak apa. Tuhan pun jadi sakit mata belakang. Semua hak tak berimeh kena binu sakit mata merah. Jadi sakit mata merah. Seperti kita sakit mata tu lah, pasir-pasir tu. Tidur malam jadi katuk bih tu eh. Nah, jadi katuk bih tu. Lagu tu. Habis mata merah. Tak ubat ke mana dah buat dia. Ubat cari ubat tak jadi. Tapi bantuan merah pun naik lagi, naik berok. Duk kacang naik berok.
Naik berok, naik berok. Takdir Allah Ta'ala Tuhan nak tolong ini. Jatuh seorang. Dalam ramai-ramai naik berok selama tu tu jatuh seorang. Kelum. Kelum lah acting. Gini tak halang gantung tak kejap ke. Jijak tak tokoh demo ke. Gini tak tahulah. Hanya jatuh. Ya, jatuh. Jatuh dalam kapal. Lah air tu lah kelum. Oh, boba, boba, boba lah acting. Oh, ni dia terapung, dia terapung. Kau pecah-pecah dah. Ha, hok baru berok tak pecah lagi duk lolek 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 lolek. Hok patah dua dah. Ha, tu ya tu. Glonggong gua bangun bangun. Weh sia. Lah. Ha. Weh tak ada sakit dah. Ha. Oh klik yak glosong ngai tai tu. Klik kapung. Oh yak oi kapung. Hei tengok mata kawan tengok. Hei hei. Kau sia dah, kau sia dah. Tengok tengok. Putih mata kawan. Oh ya, jatuh dalam kapal, jatuh dalam kapung. Oh tu eh. Lah, jadi ubat deh. Oh, esok wak beledi berlaku. Boh, wak beledi ambil kapung, wak beledi keling, keling, keling lagi. Wak beledi, cebok geluk, wak gelik. Cebok geluk, wak gelik. Wak ada rumah banyak beranak lagi. Kalau tak mari banyak beranak lagi ni untuk apa natu-natu dia tak mari dah. Wak gelik beledi. Ambil cetau, berang, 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 berang. Sia, ha, sia. Kalau ni cebok geluk, sia. Ya tu, heh. Nak tolong. Nah, tu. Habis air kecil. Ada lagi tak cukup. Kau lama-lama. Kau kapung jauh-jauh. Bawa air kapung buat naik. Air habis. Bawa beruh. Buat beruh. Cucu kau geru-geru-geru-geru-geru-geru-geru. Nak ambil pati tahit tu. Ha, kata nak pati tahit tak siap. Kau cucu air beruh. Gonyo-gonyo-gonyo-gonyo. Ya, jadi kedodok. Klik lah. Jadi sungguh, kau tu tua tu minta kawan cerita weh. Kawan tak nak naik dah, kawan cerita apa. Ha, cerita. Habis cuci putih semua. Nampak kena ya gonyoh. Ya gonyoh nak ambil. Kalau tak gonyoh, putih lah. Beradulah lah. Nung pun naik lah. Naik, taruh, taruh, taruh waktu bit. Pak, bawa molek, siap molek dah. Nung pun kaya, ya Allah, aku siap dah kapal. Siap dah, ya Allah. Kapal siap dah. Nung mungkin kaya dia. Geroyak kaum suruh berimeh. Kata berimeh tu hai nak menibah. Nung geroyak pula. Suka buat dia. Allah orang tua ni. Weh berat semua nyanyuk. Nak bah lagu ni mong ni. Ih tak ada gamuk. Haa. Nung klik. Nung siap. Siap gajah. Siap kubah. Siap lembu. Siap kambing. Siap biring. Siap kijah. Siap utah. Siap gapa berlaku-berlaku. Segu-segu berlaku. Sepasal-sepasal berlaku. Duk lepas pada tu tu kak ruuuu. Gelak hujan mula ruuuu. Pembiar boh pun kita. Mari tu mula turun tu kak apa tu lah. Rat, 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 rat. Ceruk, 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 ceruk. Siam malas, siam malas, siam malas, siam malas. Hak di bawah min tu baik air mata belok. Belok, belok, belok. Hak di atas ruuuu, ruuuu, ruuuu. Oh, wan haik lah. Duk kapur wan haik lah. Wan haik lembu, wan haik kapur bukit lah. Hak tua-tua wan haik lah. Wan haik lembu, wan mati kaki bukit. Tu royak tu. Mati Nuh tu tak tahan dah. Puak dia dah tahan tak bukit dah. Ha, dah tak bukit dah puak Nuh. Bo bo air sapa di perut cicoh. Dengan batak kapal dia. Kapal dia mula nyok-nyok. Dia tak tahan galak. Dia tak tahan galak. Ni dak nyok-nyok gitu dah. Air sapa dah. Hak tua habis licin dah. Bini Nabi Nuh pun tak turut Nabi Nuh kok mati selebah. Bini Nabi Nuh. Allah, bini Nabi. Weh. Tak berimeh juga kau Nabi. Tak berimeh kau Nabi Nuh. Bini Nabi Nuh. Tak si Nuh panggil, tak si mari. Tak si mari, Nuh tak pergi, kita pergi. Nak tak kapal, nak tak kapal. Kuat kapal lah. Tak si, tak si. Beci kau Nabi Nuh juga bini. Allah, tengok. Ha ni nak bini Nabi weh. Bukan bini tak imeh, bini Nabi. Ha, bini tak imeh perih. Tapi ya, tak boleh kita luat talih dengan bini untuk imam ni untuk guru. Macam tu bini untuk guru lagu tu juga lah. Taruh tu bini. Oh kita. Ah. Bini untuk guru pun Allah. Bini Nabi. Radak bini Nabi. Nabi Luq lepas tu juga Nabi Luq. Nabi Luq. Tak berimam juga Nabi Luq. Nak bini Nabi Nuh. Ah, tak berimam juga. Kapi. Matilah kapi. Bo cerah esok cerah tengok. Nabi Nuh tengok. Dia tak kapal api dah. Buat naik gajah sikit. Dua ekor. Gajah tino gajah jatah naik.
Kubah tino kubah jatah, lembu tino lembu jatah, uta tino uta jatah, kambing tino kambing jatah, biring tino biring jatah, kijet tino kijet jatah. Ha rusa tino rusa jatah, semua orang dah tu lakon. Dengan daun kayu dengan rupuk dengan apa siap lah. Makin ni kau natah. Ha, orang 83 duduk bawah. Dia nyonyek, nyonyek dah. Nung paling tengok ke anak dia, tengok bukit, nampak anak jatah dia duduk naik. Anak jatah dia duduk naik. Duk khabar bukit sejuk dah. Nyuk, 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 sejuk dah. Nuh panggil. Ya bunai yarkam mana. Ya bunai yarkam mana. Hei hawa. Mari naik kapal dengan ayah ni. Sekali dengan ayah ramai-ramai ni. Nabi Nuh panggil anak jatah dia. Dia jawab kena. Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' tu anak Nabi Nuh dia. Dia jawab ke Nabi Nuh. Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma' tak apalah ayah. Hawa nak khabak bukit. Sa'awi ila jabali. Hawa nak daki bukit, nak khabak bukit. Ya'simuni minal ma' nanti hawa ni lepas daripada air lah. Dah hawa naik lepas dah air lah, air dah naik bawah. Tak apa, tak apa ayah, tak apa ayah. Terus naik kapal tengok. Anak jatah Nabi Nuh sendiri. Bining sorek, anak jatah sorek. Dusta Nabi Nuh tengok anak dia terletak, terletak. Gino, bedah di ombak. Ombak bau. Bau, kau sejuk dah. Berapa hari apa malam dah. Dia tak ada tika ketah pun kita lah ni. Ketika ketah tak rak dah hujan, dah guru-guru. Haa, tak ada, wah terdus, tak ada royak lah. Duk boleh 4-5 jazz, hari semalam, habis terik dah, habis. Hani nak ya tu. Nampak anak dia terletak. Terletak, bedah dia ombak. Haa, Nuh tak ada nak pergi tangi dah. Nuh nak pernah sambar tangi tak ada, tergelar dah. Anak dia tergelar dah. Haa, tu. Tu ada royak lah Quran tu. Wahala bainahumal mauj. Wahala bainahumal mauj. Dan asing beceklah Nabi Nuh dengan anak dia. Al-mauj oleh ombak. Ombaklah yang mengasingkan Nabi Nuh dengan anak dia. Ombak gelum. Gelum anak dia kosel eh. Anak dia kotel tel. Kapal Nabi Nuh kau tubik. Kau tubik dari ombak. Kau tubik. Tubik daripada kayu. Tubik dah bukit lah. Kau tubik. Kau tubik dah. Loh. Nak bocok bukit dah. Naik. Nak yata air. Air. Wa kana minal mughraqin. Tu ayat ayat Al-Quran tu. Wa kana minal mughraqin adalah anak Nabi Nuh setengah daripada orang yang tergelak air. Tergelak air anak dia tak berimej juga. Anak jatuh seorang, bini seorang, Nuh teriak. Bosu kapal go football tu. Nuh teriak, Nuh teriak ayat Tuhan. Tuhan marah kepada Nabi Nuh. Hei Nuh, dia bukan ahlimu. Kalau ahli mu dia turut mu. Karena dia tak dengar mu, dia buat benda tak molek, dia tak berimej pada mu. Mutasada sesalah. Dia bukan ahli mu, hei Nuh. Nuh duduk dia, buat Tuhan marah. Haning nak yakta Nabi Nuh. Bining sore, anak jatuh sore tak berimej. Tu nak royak kata, umat jami dulu Tuhan segerakan azab bila deraka. Tapi umat Nabi Muhammad, rahmat. Nabi minta kata rahmat sekalian Allah. Lagu mana sekalian Allah? Yakni tak buat dosa, tak ada gapo, tak ada semaya pun, tak ada kena azab gapo. Bukan kau buat dosa, kau sehat. Orang demi belakang, tak demi dia. Oh, tak demi. Gemuk meyuk. Kau tak semaya, kau meyuk. Bukan bengorik dia pun sepikul, you ketah muat dah kereta. Seorang dia sebuah kereta. Gelgup. Gelgup. Tak ada pakai baju tak? Perlu yang semua gup. Orang ada Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dia gup, gup, gup. Penuh kata. Semaya tak? Dah, tak ada semaya. Tak ada dengan tu. Tubuh Allahu Akbar. Hujan cerit-cerit tak ada pakai baju tak? Nyung, nyung, nyung. Hak mari sejik tengok. Lelah mari sejik. Ya Tuhan pelak. Hak buat amat, lelah, lelah, lelah. Allahu Akbar. Kali dengan lelah-lelah. Tak ada, tak ada nak ayat tu. Murih. Ha tu nak ayat tu. Tapi kalau tak semaya Allah. Kerana Nabi minta dah. Tu rahmat nak ayat tu. Yang kedua, ulama kata rahmat. Rahmatan lil alamin ke apa nama? Allah Ta'ala gandakan pahala.
Allah Ta'ala ganda pahala. Hani no ayat tu. Umat dulu tak ada ganda pahala sebab kita. Amor nak fikir Tuhan ni baik dengan umat Nabi Muhammad sungguh. Tuhan ni baik sungguh. Tapi kita Tuhan we betih nak poho. Kita no ayat tu. Umat lain dulu wak so boleh so, wak 10 boleh 10. Tak ada ganda sebab kita. Kita ni ganda lah. Ganda, ganda, ganda. Semaya jemaah 27. 27 no ayat tu. Pakal pergi wak Mekah 100,000. Wak Mekah 100,000 tahu tak? Di Mekah 100,000. Ish, ish, ish. Ka'imi atin di'fat. Kepada 700. 700 kali ganda. Hak kita duk kherak, hak kita duk buat tolong orang apa semua tu. Pahala tu hewi kita tu mengikut ikhlas kita. Ikhlas banyak suk sekali 700. Tak tinggi pada 700. Kalau serendah rendah 10. Tak turun 5, 3, tak ada, tak ada, tak ada. Haa tu royak tu. Pas kita ikhlas, bobo ikhlas. Boleh 500, boleh 250, boleh 300, boleh 150. Celah-celah tu. Kalau ikhlas 100%, 700 boleh. Tu anak cucu ada. Sini kita reti kata Tuhan ni nak helak kita masuk surga dia. Kerana apa? Anak cucu apa ni umat Nabi Muhammad ni umur pandak-pandak. Umur pandak-pandak. Kalau Tuhan tak ganda, tak ganda pahala kita nak timbang dengan apa? 40 nak mati dah lah ni. Hak rung lah ni, rung kopi ni. Rung Honda Wick ni. 40, hak 40 ni nak ayat nak mati dah. Orang lah ni. Berapa penyakit dah? 50 gimana sakit tengok lah. Doktor kata 3 penyakit pun ni. Darah tinggi, lepas tu kecing manis nak ada dah. Lepas tu uah pinggan nak bunyi kata nak apa nak ada dah. Yang sakulat mawazinu. Maka ada pun orang yang berak timenginya. Orang berak timengi. Orang berak lip hala. Lip hala berak gerak tu. Lip dosa nak cokai dosa. Fahuwa fi'i syatir radiyah. Orang ni dia akan hidup di akhirat esok. Radiyah. Apa radiyah? Redo. Apa redo? Puas hati belakang. Tu redo mana puas hati. Duduklah syurga esok puas hati belakang. Tak boleh nak tek. Tak boleh nak kata wah topo kengak ke. Tak sedap wah topo. Tak ada, tak ada. Sedap belakang, sedap belakang, sedap belakang. Tu Tuhan royak dah. Tu timengi orang yang berat di pahala. Wa amma man khaffat mawazinu. Dan ada pun orang yang ringi timenginya. Ringi, ringi. Tak ni berat, ni ringi. Mana? Pahala dia sikit, dosa dia banyak. Gi berat balik dosa. Gi rengi balik pahala. Hak ni tu hari ni. Fa ummuhu hawiyah. Tempat duduk dia namanya Hawiyah. Tempat duduk dia tu. Wa ma adraka ma hiyah. Gapo nama we Hawiyah tu? Narun hamiyah. Api yang sangat panas. Neraka Hawiyah. Orang yang rengi timengi dia. Lek pahala dia sikit. Pahala dia sikit. Kebajikan dia sikit. Dosa dia banyak. Dia akan masuk dalam neraka Hawiyah. Hani pakai kita nak timengi apa pahala tak ada. Ni tu yang gano, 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 gano ni. Ha, tapi kita ni nak ayat kata tak ada karik mana. Sebab tu kita tak ada bahasa saya mana Islam. Kerana kita boleh lanyo peri.